Kalau anda jenis boleh depo 100, ah boleh dapat berapa teknik ni? Itu tak ada. Soalan-soalan lazim yang ditanya, kan? Kalau depo 1000 dapat berapa? Bukannya anda letak dalam ASB, market tu ada naik, turun, ada ada masanya market tu kena kepada teknik yang diguna ada masanya tak kena. Jadi <guran> dia tak adanya, dia anda bukan bekerja, kita buat bisnes ada masanya kencang ada masanya tak kencang itu adalah lazim dalam bisnes nak cari kencang saja ha, jangan trick itu bukan ini bukan bidang untuk benda tu eh. okey jadi letakkan berapa sebenarnya modal yang anda ada dah buat benda ni second benda yang anda buat sebelum sampai objektif tadi anda lihat keadaan kewangan anda semasa Buat cat anda Sebenarnya sekarang ni income anda Mungkin akan terbahagi kepada dua iaitu active income dan passive income Contoh passive income tu Ramai dah ada tapi dia tak tahu Contohnya adalah Time Raya, budak-budak lah uh, Apa dia um, Passive contohnya macam ASP anda Ramai dah tahu tapi tak buat anda letakkan dekat sini anda punya expenses tahunan. Anda letakkan sekarang ni anda punya passive income berapa. Mungkin anda ada um, apa, stock option diberikan oleh company. Anda ada terima dividend. Itu ha, contohnya. Tabung haji punya tahun-tahun uh, contohnya. ASB contohnya, ASN contohnya, Amanah Samawasan contohnya. Anda ada melabur dekat Amanah Hartanah contohnya, dekat Mutual Fund contohnya. Itu semua passive income. Anda tak perlu datang kat situ, pergi check kat office tu, dia orang masuk apa. ASB. Macam ni. Tiap-tiap tahun. ASB hantar statement kepada kita kan. Dia dia akan ada dua satu bahagian portfolio dia kepada pasif satu lagi kepada aktif yang pasif ni contohnya pelaburan hartanah uh, dia beli bangunan contohnya dia beli tanah contohnya uh, dia melabur uh, kepada fund contohnya dan second part adalah pegangan kepada saham jadi pegangan saham tu ada naik, ada turun. Sekali-sekala tu print out. Bila anda terima apa dia, terima statement ASB tu, baca dia. Dia tak ada lah letakkan situ, buy gold. Tak ada. Tak ada. Dan dia ada aset-aset tertentu sebab dia ada bahagian tertentu yang dia cuba untuk Uh, kurangkan pegangan aset yang tak syariah compliant. Uh, so dia ada uh, counter counter saham tertentu yang dia beli uh, dan pegang of, of course pegangan saham ni ada yang short term, ada yang long term. Uh. Kenapa nak jual kepada saya kalau orang lain susah nak beli? muka aku ni muka band ke? ayah pin dah orang lain tak nak beli, ada lah sebab dia kan <laughs> ah, try lah mana tahu ada rezeki tempat lain jadi benda-benda ni T tapi try untuk tukar approach anda kepada trading dia tak dapat jenis saya boleh depo 100 bang ah, dapat berapa? tak selagi anda buat benda tu dia tak akan habis lah cerita dia masalahnya daripada sepuluh trader saya jumpa, lapan buat benda tu ha, depo kecil lah, ha, depo kecil adalah dua tiga ratus ataupun duit uh, duit dia buat IB ke kan, dia letak, dia hempuk, jadi-jadi, tak jadi tak jadi selagi anda buat benda tu, tak ke? Kan? apa ASB buat tak sama dengan otak jj buat Of course, pengurusan PAN depend kepada jenis dan situasi market kali. Ada masanya kita akan ada uh, di mana kita ada bull run dalam market. So, everybody is risk on. Kita akan ada risk exposure yang tinggi sikit. Uh, bila market tak cantik, dia akan lebih kepada pasif dan lebih kepada pelaburan selamat. Dia sama je. Cumanya dia punya risk tolerance. Eh. Sebab itu sebagai trader, kita pun kena buat benda tu. Ini ASB yang fund dia billions. Banyak pelabur. Anda jenis yang duit ngam-ngam je. Tapi bila cerita benda risiko, tak. Aku trade power. Sampai bila nak buat benda tu? Masalahnya yang tak jaga risk, orang yang tak ada duit. Simple je. Lagi banyak duit, lagi dia jaga risk. Saya berapa kali jumpa kan. Bang, saya depo RM500 kan. Ha, oh, boleh, uh, saya try nak buat RM5,000 sebulan. Tapi bila saya kata, cuba kalau boleh buat benda tu. Kalau ada RM100,000, cuba nak buat berapa? RM5,000 juga sebulan. Kenapa ni depo RM500, cuba buat RM5,000? Depo RM100,000, cuba buat RM5,000 juga. Oh, sebab uh, kalau, kalau rugi, rugi banyak RM100,000. Nampak? Bila tak ada duit, ambil risiko tinggi. Bila ada duit, Cerita risiko tak ngam. Satu kita kena tahu berapa modal kita Dan keadaan kewangan kita Dan apa anda punya perancangan Untuk mengecikkan benda ni Baru cerita Baru cerita financial freedom Expenses dan passive income at the moment Bila anda memahami keadaan kewangan anda Then barulah dapat cerita objektif saya ada modal berapa, cuba untuk buat berapa? Kalau rugi, berapa had dia? Daripada modal yang anda risikokan. Sebab so, makna modal kat sini bergantung kepada keadaan kewangan kita. Anda ada banyak active income, anda boleh ambil risk tolerance tinggi sikit. Anda tak banyak active income, expenses tinggi, anda tak dapat ambil risiko tinggi. Sambil-sambil tu Semasa anda sedang membina benda ni Dan ini akan ambil masa Dia tak adanya depo je bang Tak Selagi approach anda trading ni Macam anda lalu kedai nombor dan beli nombor Tak ada perancangan back room Ataupun sebelum kita nak buka kedai Tiba-tiba kau nampak Ya aku nak buka kedai lah Nak lah besok ha, Dia macam tu Dia tak ada perancangan uh, Modal dia berapa uh, Siapa pekerja dia macam mana nak guna modal macam mana nak uh, perancangan plan selagi tak ada dia samalah macam lalu kedai nombor nah, lalu-lalu kena-kena tak kena tak kena berjudilah dalam erti kata lain tak ada tak ada plan tak ada tak ada berjudi pun ada plan Kalau nak tahu kan ada buku dia pasal cara-cara berjudi kan uh, trading tak ada plan langsung lagi teruk dia judi tekan je buka cap dia potkan. habis naik-naik turun-turun ha. Kan? blackjack pun ada teknik kan poker pun ada teknik kita trading tapi entah depan cap jadi orang lain letakkan kalau kalau untung berapa objektif kalau rugi berapa limit Ha, uh, print lah. Saya tak kisah kali. Sebab itu kenyataan. Dan letakkan time. Bilanya anda nak mencapai anda punya sasaran kat sini. Apa ini, anda tak akan dapat ada portfolio. Dan apa yang dimaksudkan dengan portfolio? Bila anda dah buat benda-benda ni, then ini basically back room anda. Sebelum anda nak nak berniaga, anda nak sewa kedai, ni benda-benda yang kita buat dulu. Boleh ke tak? Ada cukup modal ke tak? Berapa ramai pekerja? Berapa, macam mana aku guna modal? Dia bukannya cuma tengok repo. Next, kita cerita pasal account. Basic dia, anda ada satu bank account yang anda khususkan untuk trading. Macam kita bisnes, anda dapat tengok in-out duit anda sebenarnya. Dan anda boleh gunakan akaun ni untuk seterusnya, mungkin duit tu kalau withdraw, ke mana dia pergi. Anda boleh rancang dia. Saya tak dapat lebih daripada tu, jadi cerita lain. Sama ada anda nak tambah ASD anda ke, anda nak tambah uh, apa pembelian ETF ke? ah dan lain-lain. Satu bank account khas untuk trading. Trading ni tak dia tak dia tak dapat macam seronok-seronok ke. Ha, account ni untuk anda macam anda berniaga. Account personal anda pakai belasah. Lepas tu bila buat account tak tahu mana duit bisnes mana duit sendiri. Then Barulah kita cerita Pasal trading account Trading account Untuk tujuan Deposit Dan tujuan Apa withdrawal Anda asing Kalau anda mengambil bonus eh? Kalau Kalau anda tak ambil bonus tak perlu Dia satu je so, Kalau anda mengambil bonus ada masanya 100% bonus deposit Ini untuk deposit ini untuk withdrawal. Jangan satukan dia. Then, anda ada few trading account di sini. Yang berhubung dengan ID yang sama. Dekat XM, anda ada, so, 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 kita tak ada wallet. Jadi kalau broker yang ada wallet, mungkin lain sikit. Tapi more or less the same. Eh? Dia ada wallet tapi lain sikit dia punya ni eh, kat XM. Ni trading satu, trading account satu, trading account dua. Dan anda cuma internal transfer bila perlu. Bila nak trade. Ini adalah satu kaedah yang saya sendiri buka mata bila ini berlaku. 15, 1, 2015. Pergi tengok apa yang berlaku pada waktu tu. <tuk> ya, SNB bomb tu. Sebabnya jumlah kerugian dalam trading account, beza dia adalah dia tak ada MC, ah ha, tak ada margin call. Dia ada stop out. Jadi kalau anda katakan bahawa saya nak buka position untuk gold contohnya, untuk EU contohnya, dan jumlah risk saya per trade adalah berapa, itu yang kita definekan satu alm. tak boleh jangan cerita pergi ke kasino tapi ada je orang yang berjaya pergi kasino tapi tak boleh trip kali. Ada je, saya kawan yang boleh memang memang boleh uh, diorang uh, Saya kawan ramai non malay kalau dah tahu. Saya saya punya kawan ramai non malay eh, yang rapat uh, dan dan apa ada yang saya tahu dia orang buat duit dekat kasino. Tapi dia orang tak boleh trade. Ya. Ha, macam mana tu? Dia hancur. Ha, pernah. <laughs> Adalah kawan tu. Hmm, tak sampai 15 minit. Likin. <laughs> macam mana tu kali? Salah kenyataan tu. Dia, anda tak boleh trade kalau mindset anda tak betul. Itu je. Kalau anda melihat trading ni macam gambling, Ha, selagi anda melihat itu, selagi itu anda tak dapat trade anda kena melihat trading ni sebagai bisnes online bisnes, itulah the prodigy orang, itulah masalah kita malam ni kita akan ceritakan satu personality ya, Musashi um, apa, satu satu warrior ni dekat Jepun satu Ronin ya. Uh, di mana antara yang konsep dia adalah kita menerima keadaan kita sekarang uh, There's nothing special Tak ada ini kasta tinggi, ini kasta rendah Tak ada tadi Tak ada orang ni orang khas, ini orang public Tak ada Selagi kita ada pendapat macam tu Oh ni VIP ni Then anda sentiasa tak cukup Faham tak? Kita akan sentiasa tak cukup. Kita sentiasa rasa sebagai second class citizen. Ada lagi VIP. Dia ni special. Dia ni oh maha guru trading. No, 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 no. no. Zul special. Tak. Saya tak pernah mengaku saya special. Tak ada. What we can do adalah kita terima apa yang ada kepada kita and kita fokus kepada kita, bukan fokus kepada luar. Kita tak fokus, kita boleh lihat dia, kita boleh cemburu kepada kejayaan ataupun keistimewaan yang kita katakan orang tu ada. But, kita ambil kita punya cemburu tadi bukan sebagai dengki. Kita ambil dia sebagai motivasi untuk kita menjadi lebih baik. Itu je. Gorino show. Uh. Faham? Uh, five readings. What, apa yang kita uh, no apa apa yang kita buat adalah kita cuma eh buku tu dah lama dah kali. Uh, sepatutnya semua orang baca. Tapi macam saya, saya memang pembaca tegar sampai mata tak nampak kan. <laughs> so, buat-buat benda-benda ni. Tak buat benda-benda ni, khususkan anda punya account tu dan anda melihat ini sebagai satu perniagaan. Ha, memang dia punya latihan ni. Ha, sebab dia dua swat, ha, Nathan Ichiryu kan. Banding dengan Isak so, Galih, kalau nak tahu Galih dia dalam uh, bidang uh, seni pertahankan diri, kan Galih? So uh, bukan mudah eh? dan dia adalah latihan berulang. Dan satu yang istimewanya pasal Musashi ni dia sama macam kita trader. Kaki Liverpool paling power bar fight dengan kaki dengan kaki MU. Kenapa nak nak fight dia orang? Dia orang siapa kali? Tak sama level. Tahu bawah tu. Kita kat atas. Nak buat apa kita nak fight dia? Tak tengok pun. Kita kesian benda lah. Kalau boleh bagi sedekah. Ha, kalau jumpa bagi lima posen ke dua ringgit ke. saya kalau dia tu, saya tahu dia ni, saya tanyalah. Ha, tengah memerlukan apa-apa, kita bantulah. Ha, mereka yang sedang ditimpa musibah Boleh? So buat benda ni Mula melihat kepada bidang dagangan Approach yang lain sikit Di mana anda melihat Ini sebagai perniagaan Sebagai portfolio Dan anda buat banyak kerja Kalau nak tahu kerja saya Kebanyakannya adalah Excel Faham tak? Saya simpan rekod Satu-satu-satu-satu-satu macam kita bisnes, dulunya saya tulis Dulu Kalau pergi bookstore tu Saya akan beli jurnal Saya suka beli buku kecil-kecil Kalau nak tahu, dalam tu, tulis lah Tulis, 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 tulis Apa juga uh, Record trading, tulis dalam tu uh, Sekarang ni saya guna Phone, tapi Saya rasa tahun depan saya balik Kepada guna buku balik, sebabnya Entah macam phone tu macam uh, tulis-tulis mesej, tulis-tulis, bukan mesej, tulis nota tu kan. Ataupun simpan Excel tu macam macam tak ikhlas je. <laughs> Saya jenis yang tradisional lah, kena, kena tengok buku. Tak tak sama macam, feel dia tak sama. Yes. Tapi mula-mula je kali, lepas tu dia auto. Once you get that, then... Barulah kita dapat disiplin nak guna teknik. Selagi tak buat, selagi tu anda tak dapat nak disiplin. Dia akan, uh, uh, apa kesilapan dalam trading bukan kita stop loss. Kesilapan dalam trading bukannya anda loss. Kesilapan dalam trading adalah bila anda tak ikut teknik anda. Itu silap dia. Bukannya uh, dia untung atau rugi, tak. Sebab so, yang trade tu teknik. The moment anda tak pakai teknik, itu kesilapan. Dan SLTP, entry, manage entry adalah sebahagian daripada sistem. The moment anda abaikan itu kesilapan dalam Dan fokus kita bukannya uh, untuk recover. Bila anda loss, fokus anda adalah untuk trading lebih baik. Maksud trading lebih baik dekat situ adalah untuk elak membuat kesilapan. Dan maksud kesilapan dekat situ adalah untuk elak tak ikut sistem dagangan anda. Itu dia. Fake journal tu sebahagian daripada expectancy, yes. Alright? Jadi itulah topik kita untuk hari mana kita akan berhenti hat dan teruskan bersama kami untuk kita punya special Bicara Personaliti bersama saya, Imran dan Iqman, host XM kita. Selepas ni, jadi uh, teruskan bersama kami di Ruang Ternayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.